pegang kau nak pegang kanan. Cabut pintu lagi. Oh, macam buku kecil lah pintu dia. Kucing-kucing. Kalau rumah 20 ni orang kereta terbang belakang. Oh, tingginya. Suka tingginya. Mami, mami. Orang memang kereta terbang belaka, tapi bukan semua hak mampu. Kita je ada. Tu hondas. Ya. Dah batuk katuk dah. Oh, ya. Oh, drop ni semua. Nampak bawah. Tu. Oh, tinggi. Oh, tinggi. Mau sikit jatuh.